Belah Buletin AWANI dimulakan dengan laporan kes harian COVID-19 sehingga 24 Julai 2021. Jumlah kes COVID-19 dalam negara adalah 15,902 kes, iaitu tertinggi yang pernah dicatatkan. Sekaligus menjadikan jumlah kumulatif kes COVID-19 negara sebanyak 996,393 kes. Ini pula angka-angka kes COVID-19 mengikut negeri. Selangor terus mencatatkan negeri paling tinggi dengan kes COVID-19 sebanyak 7,351 kes. Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur 2,406 kes. Kedah 867, Johor 804 kes. Sabah juga mencatatkan peningkatan kes kepada 712 kes, Melaka 631 dan di Negeri Sembilan 625 kes COVID-19.